Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Udah makan? Jadi, cukup harap sudah bersedia untuk belajar. Kamu boleh buka buku teks sejarah kamu. Pergi ke arah menuntut kemerdekaan. Jadi sebelum itu kamu baca doa dulu. Ya. Nah, kalau kamu tengok dalam buku teks kamu, sekarang menuntut kemerdekaan, keperitan akibat dikuasai oleh penjajah menyebabkan rakyat bangkit untuk menuntut kebebasan tanah air, pemuafakatan masyarakat dan pemimpin pelbagai kaum memudahkan proses mencapai kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Peristiwa perjuangan menuntut kemerdekaan adalah seperti berikut. Jadi kita tengok dulu dia punya peristiwa, kemudian baru kita pergi satu-satu ya. Ini dalam buku teks awak ni umum saja. Yang pertama, pendudukan Jepun iaitu pada tahun antara tahun 1942 hingga tahun 1945. Pendudukan Jepun menyebabkan banyak kesengsaraan. Okay. Kepimpinan terpantai bangkit menggerakkan perjuangan untuk mendapatkan kemerdekaan. Okay. Kalau tengok kat sini, Jepun tak lama lah kan. Lebih kurang 3 tahun je. Okay, ya. Seterusnya, Malayan Union. Cikgu ada pesan kamu untuk tengok video kat YouTube kan? Okay, dah tengok belum? Yeah. Okay. Jadi untuk Malayan Union, diperkenankan oleh British selepas saja Jepun menyerah kalah, British kembali masuk dan memperkenankan Malayan Union yang merupakan satu bentuk penjajahan baru, antaranya menghapuskan kuasa Raja-Raja Melayu yang umum ya, yang dalam awak punya cikgu dah bagi link tu dia punya apa lebih detail sikit apa sebabnya, menghapuskan kuasa Raja-Raja Melayu. Orang Melayu yang dipimpin Datuk On bin Jaafar bangkit menentang Malayan Union. Malayan Union digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1948. Okey, maksudnya Malayan Union ni gagal, kemudian digantikan pada tahun 1948. Walaupun dia gagal, tapi kalau tengok sini jarak masa dia lebih kurang 2 tahun ya. 2 tahun lah dia. Okey. Dalam proses nak merealisasikan dia dah digagalkan. Okey. Kemudian selepas saja Malayan Union 1948, dia ada ancaman komunis, okay, daripada Parti Komunis Melaya, PKM, membunuh, memusnahkan lombong biji timah dan ladang getah. Keganasan komunis mengakibatkan darurat disediakan di seluruh negara pada tahun 1948. Pada rundingan baling terjadikan pada tahun 1955 tetapi gagal, dan pada tahun 1960 darurat disediakan tamat. Okay. Kalau tengok garis masa dia, 1948 sehingga 1960. Berapa tahun? 48, 60? 2? Lebih kurang 12 tahun lah kan? Okey. Walaupun dia 12 tahun tu, dalam masa yang sama tu, masih lagi ada peristiwa-peristiwa lain lah yang berlaku. Yeah. Contohnya, pada antara tahun 1945 hingga 1951 adalah kemunculan parti-parti politik yang kita dah tengok minggu-minggu sebelum ni, okay, yang kita dah belajar beberapa orang pengasas-pengasas parti, okay, ni antara parti politik dia, iaitu Parti Kebangsaan Melayu Melaya, PKMM, UMNO 1946, MIC 1946 juga, Hizbul Muslimin 1948, MCA 1947, kemudian Parti PAS pada tahun 1951. Okey ya. Ini dia punya penubuhan. Jadi maksudnya dia akan teruslah. Okey. Kemudian pada tahun 1955, antara peristiwa yang menarik kat sini adalah pilihan raya perundangan, Majlis Perundangan Persekutuan yang cikgu kata menggabungkan parti perikatan UMNO, MCA dengan MIC tu lagi. Okey, kemudian yang mewakili parti-parti dia, UMNO mewakili Melayu, MCA China, MIC India, dan menang besar. Okay. Pada waktu tu Ong Jaafar dah tak bersama parti ni dah. Okey.
Masa tu diketuai oleh Tengku Abdul Rahman, dan akhirnya Ketua Tengku Abdul Rahman dilantik sebagai Ketua Menteri. Ya. Bukan Perdana Menteri lagi. Sebab masa ni adalah belum merdeka lagi kan, 1955. Okey, lepas jadi Ketua Menteri inilah baru Tengku Abdul Rahman berunding dengan British, mendapatkan kemerdekaan pada tahun 1956. Maksudnya, dah menang pada tahun 1955, tahun berikutnya pergi berunding. Okey, ada wakil-wakil dia, wakil raja ada, wakil parti semua ada nanti. Kita akan belajar semua-semua tu. Okey. Kemudian akhirnya pada tahun 1957, kita mencapai kemerdekaan dan disediakan pada 31 Ogos 1957. Okey. Itu dia punya garis masa dia. Kemudian, barulah cikgu cerita, kita akan pergi ke satu persatu. Okey. Yang untuk minggu ni, cikgu akan pergi kepada ancaman Jepun. Okey. Macam mana Jepun boleh memerintah, boleh menakluk negara kita dengan begitu pantas. Apa sebab dia? Okey. Okey. Penjajahan Jepun bermula apabila tentera darat Jepun menyerang tanah Melayu pada 8 Disember 1941. Okey. Dia namakan sebagai serangan amfibi. Okey. Maksudnya dia banyak pergi melalui ke pantai-pantai. Okey. Dan menyerang dari situlah. Dan pertama sekali adalah mendarat di pantai utara tanah Melayu di Kota Baru lah. Okey, Kota Baru, daripada Kota Baru mula maju ke bawah pantai timur, turun ke Terengganu, Kelantan semua. Tapi di Kelantan ni selepas saja dia berjaya menawan tu dipecah dua pula . Pasukan tu dengan yang dia orang pergi kepada separuh pergi ke pantai timur, Terengganu, Pahang, separuh lagi pergi ke belah Perak. Okey. Untuk bergabung dengan tentera dia yang lainlah. Sebab tentera tu, dia punya pendaratan tu macam dia bukan satu je, dia kesini-kesini sikit kan. Okay. Mereka bergerak ke selatan melalui jalan darat menyeberangi sempadan Malaysia-Thailand untuk menyerang sebelah barat tanah Melayu lah. Sebelah barat ni maksudnya di Kedah. Dia mula serang kat sana. Okay. Kenapa boleh dia orang senang masuk? Okay. Sebab Thailand, dia ada terikat dengan perjanjian dengan Jepun ni lah. Okay. Jadi Thailand memberi laluan menggunakan dia punya negeri, kawasan dia untuk tentera Jepun pergi. Okay, ya. Kemudian semasa Jepun menyerang tanah Melayu ni, Jepun dibantu oleh pemuda-pemuda Kesatuan Melayu Muda, KMM. Okay. Kenapa dia bantu? Ingat tak dulu cikgu cerita ahli-ahli politik ni, dia ada dua kan? Okay, dua, satu yang nak berunding dengan British, dan satu lagi dia tak nak berunding, dia nak lawan. Okey, maksudnya nak halau gitu terus. Okey, dan antaranya ada Kesatuan Melayu Muda lah. Kenapa dia bergabung dengan Jepun? Sebab Jepun masa tu dia menawan tanah Melayu ni dengan slogan dia Asia untuk orang Asia. Maksudnya negara kita untuk orang belah sini lah, British tak boleh. Macam tu lah kan. Jadi ramai pemuda-pemuda kita yang membantu tentera Jepun lah. Antaranya bagi penunjuk jalan, jadi jurubahasa semula. Dan pemimpin Kesatuan Melayu Muda ni, iaitu Ibrahim Yaakob ni, dilatih selama 6 bulan. Sebelum menyerang tu. Maksudnya dah lama orang-orang yang macam ni, pemimpin-pemimpin yang menyokong slogan Jepun ni, dia dah lama dah tahu Jepun ni akan menyerang. Okey, nanti akhir-akhir kita belajar ya, kenapa sebab antara sebab mengapa Jepun senang menyerang. Okey. Jadi Jepun ni Ibrahim Yaakob ni dilantik sebagai digelar sebagai Komandan Giyugun. Okey. Maksudnya dengan pangkat Lieutenant Colonel lah, bukan sebarangan, masuk tinggilah pangkatnya. Okey. Kemudian ditubuhkan pasukan Giyugun ni. Okay. So, Jepun ni dia ada pasukan-pasukan dia tertentu. Pasukan ni ada nama dia. Dia punya pasukan-pasukan dia. Bukannya satu pasukan, dia banyak. Tapi ketua dia paling besar, seorang lah. General. Okay. Jadi kita tengok mula-mula dari masa ni dia punya kronologi. 8 Disember, pendaratan tentera Jepun di Padang Pak Ahmad di Kota Baru. Okay. Selepas tengah malam, berlaku pertempuran ganas dengan tentera British India 1 jam sebelum serangan ke Pearl Harbor.
Lapangan terbang Kota Baru jatuh pada tentera Jepun pada waktu pagi. Okey, ya. Maksudnya, Jepun ni dia punya perancangan dia agak teliti. Sebelum dia datang menyerang Malaysia, Tanah Melayu, dia telah serang satu pangkalan tentera British dekat Hawaii. Di Pearl Harbor, pelabuhan, satu pelabuhan kat situ. Jadi banyak kapal-kapal laut tentera British habis musnah kat situ. Ya. Jadi lepas saja tu, kemudian dia terus serang kita. Dan di Kota Baru sekejap je, tengah malam, pagi, dah menang. Okey. Kemudian macam cikgu tahu, dia dah pecah-pecah-pecah-pecah kan. Okey. Jadi pada 9 Disember, ni Sungai Petani, lapan tengah Sungai Petani, Butterworth dan Alostar. Ditawan. Dia orang attack ni jalan apa? Jalan perhubungan lah. Yang ni lapangan terbang. 10 Disember. Okey, kapal tempur HMS Prince of Wales dengan Rapunzel ni bergerak ke pesisiran Tanah Melayu menuju ke tempat pendaratan Jepun yang dilakukan di Kuantan. Okey. Tanpa perlindungan udara, pesawat Jepun menyerang dengan gelombang demi gelombang dan berjaya menenggelamkan kedua-dua buah kapal tersebut. Kapal ni ada milik British. Okey. Tapi masa datang kat sini, British tak ada tentera udara. Jadi, diorang telah diserang oleh pesawat udara Jepun. Jadi, habis kan tentera laut Jepun, British. Kemudian, tentera Jepun mendarat di Kota Baru tu terbagi kepada dua pasukan. Macam cikgu tu tadi, satu bergerak menuju ke Kuantan, satu lagi menuju ke Sungai Perak. Okey, Perak. Lepas tu pada 11 Disember, okey, Jepun memulakan pengeboman di Pulau Pinang. Kemudian pada Jitra Alostar jatuh pertahanan Jepun pada 12 Disember. Pihak British berundur lagi ke selatan, ke bawah lagi. Okey. Kemudian pada 17 Disember 1941, tentera British meninggalkan Pulau Pinang. Okey. Kalahlah maksudnya. Okey, pada 26 Disember 1941, Jepun terus mara sampai ke daripada Pulau Pinang sampai daripada Kedah tu terus menawan Ipoh. Okey. Dalam bulan yang sama tu awak tengok sampai Ipoh. 30 Disember sehingga 2 Januari. Tentangan sengit terhadap kemarahan Jepun berlaku di pertempuran Kampa. Okey. 3 hari 3 malam sebelum British kalah lagi, berundur lagi. Ya. Pada 7 Januari 1942, dua pasukan Brigade Bahagian Infanteri India ke-11 dipintas dalam pertempuran Selim River. Okey, lantang muka laluan tentera Jepun ke kota Kuala Lumpur, iaitu ibu kota Melaya masa tu. Okey. Jadi Selim River tu antara kubu kuat, dan bila dia jatuh di tangan Jepun, maksudnya peluang Jepun untuk menawan Kuala Lumpur semakin cerah lah. Dan pada Januari 1942, pihak British dan keadaan terdesak, jadi penerima tentera dia yang tertinggi dia tu, General Wavell, untuk mengarahkan untuk mengundur semua pasukan British dan Commonwealth ke selatan, iaitu ke Johor lah. Okay. Kenapa ada Commonwealth ni? Maksudnya tentera British tu bukan orang tentera British saja, tapi dah ada negara-negara Commonwealth. Negara-negara Commonwealth ni adalah negara-negara yang pernah dijajah oleh British. Contohnya macam tentera pasukan India tadi. Okay. Dia dibantu dia orang sana lah. Dan akhirnya, bila dia berundur, jadi 11 Januari, Kuala Lumpur telah ditawan oleh Jepun tanpa sebarang tentangan. Sebab Jepun dah berundur kan. Yang 14 Januari, tentera Imperial Australia. Australia kenapa Australia? Sebab dia negara Commonwealth. Ya. Bergerak menuju ke utara dari Segamat ke Gemas. Bertembung dengan pasukan tentera Jepun yang sedang mara. Okey. Kat sini ada satu peristiwa. Pertempuran tu sangat hebat. Terpaksa British memusnahkan jambatan. Jambatan, kalau awak pergi ke Gemas, jambatan Sungai Kelamah. Ada satu Sungai Kelamah, ada satu tugu kat tepi tu. Perasan tak? Kalau daripada Tampin, lepas saja kedai Sungai Kelamah di belah kanan. Ada satu tugu. Betul-betul tepi jalan tu, lepas jambatan tu. Itu ada tugu memperingati pertempuran ni lah. Okay. Jadi pada 15 Januari, Division ke-5 Jepun merupakan pasukan utama tentera Jepun tiba dan memaksa tentera Imperial Australia kembali ke Segamat, dan dikenali sebagai pertempuran Muar. Okay.
pada 17 Januari 1942, batalion kedua dan 19 dan 29 menyerang balas di Bakri. Bakri ni nama tempat dekat Muar. Jadi operasi menembus kegagalan oleh tentera Jepun telah melakukan serangan hendap sebelum bermula. Maksudnya baru nak plan dah kena serang. Pada 20 Januari pendaratan lanjut tentera Jepun dilakukan di Endau. Okey, walaupun menerima tentangan sangat hebat daripada serangan udara pengebom torpedo, tapi dapat juga mendarat. Pada 31 Januari 1942, seluruh tentera Tentera Melayu jatuh ke tangan Jepun. Maksudnya sekejap daripada akhir Disember, kan? Akhir Disember tadi, akhir Januari, sebulan lebih, satu Malaysia dah ditawan oleh Jepun. Okey. Kenapa sebab, antara sebab-sebab kenapa Jepun boleh menawan Tanah Melayu dengan cepat, ya? Yang pertama sekali adalah salah perhitungan pihak British terhadap kekuatan tentera Jepun. Okey, maksudnya dia British tak sangka tentera Jepun sangat kuat, dan sangat ramai. Okey. Kemudian faktor yang kedua, Jepun ni telah dilatih khas untuk berperang di negeri-negeri tropika. Di Taiwan dan di serata Indochina. Di China ni lebih kurang dekat di Vietnam, dekat area situlah, Kemboja. Okey. Maksudnya dia dah biasa serangan-serangan lalu hutan macam tu, di kawasan tu sama je kan. Jadi Jepun ni tak dah biasa. Okey. Dan diajar cara-cara menghadapi malaria dan menggunakan apa juga kenderaan terutamanya basikal untuk melakukan gerakan serangan mereka. Macam cikgu beritahu dulu, Jepun dia datang banyak guna basikal. Senang nak bergerak. Kayu-kayu senang nak bawa. Okey. Selain daripada itu, tentera Jepun dibantu daripada Indochina Perancis yang membenarkan penggunaan pelabuhan dan dan lapangan terbang. Okey. Semasa tentera Jepun ni dia ada dua kuasa barat ni, British dia join dia dengan negara-negara Commonwealth, dengan Amerika, dia satu geng. Jepun ni masa tu geng dengan Jerman. Contohnya dia ada perang dunia kedua. Dia kalau aja nak baca, okey. Seterusnya adalah kerajaan Thailand membenarkan penggunaan lapangan terbang. Okey. Lapangan terbang di Songla dan Petani memudahkan Jepun sampailah. Okey. Kemudian faktor yang seterusnya, pegawai risikan Jepun seperti Iwachi Fujiwara ataupun dia dipastikan telah tiba awal sebelum serangan tersebut dan menyediakan maklumat risikan serta jaringan ejen-ejen seperti India Independent League, Kesatuan Melayu Muda termasuk Persik bagi pihak Jepun, iaitu Kapten Patrick Stanley di dalam tentera British sebagai petunjuk jalan, jurubahasa serta menyalurkan maklumat risikan, pergerakan dan kekuatan. Okey, jadi cikgu nak cerita sikit benda ni. Yang pertama sekali adalah persediaan Jepun lah. Sebelum tentera Jepun ni sampai, sebenarnya beberapa bulan sebelum tentera Jepun ni sampai, ramai orang-orang Jepun dah memang ada, terutama di belah Kelantan, yang datang sebagai pekerja, peniaga, tapi mereka sebenarnya adalah perisik. Okey, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ejen-ejen Jepun. Contohnya Indian Independent League, Kesatuan Melayu Muda dan juga Tali Barut lah, maksudnya tentera Jepun tu dapat bekerjasama dengan Kapten Patrick Stanley yang memangnya berada dalam tentera British. Jadi semua pelan-pelan British tu Kapten ni tahu. Jadi mudahlah tentera Jepun tu datang, Okey. Selain daripada itu, British kurang membuat persiapan kerana memberi tumpuan
utama kepada peperangan dunia kedua di Eropah. Okey, kan juga kata masa ini juga lah perang dunia kedua. Ke Eropah sangat hebat perangnya. Jadi British banyak ke sana lah. Lawan, berlawan dengan Jerman semua kan. Okey, Rusia. Rusia, Jerman tu geng lah. Okey, seterusnya. Britain menganggap kekuatan tentera lautnya di Laut Cina Selatan boleh mematahkan serangan tentera Jepun. Tetapi kalah sebab bila kapal-kapal perang dia diserang oleh tentera udara Jepun dan jadi lumpuh lah. Okay, ya? Jadi macam cikgu tahu, masa tu pertahanan tentera British sangat sangat lemah sebab bagi tumpuan kepada sana. Hingga dikatakan tak ada kereta kebal pun di, di tanah Melayu masa tu untuk lawan Jepun. Jadi Jepun senang saja. Ya, senang saja untuk menawan. Jadi masa tu memang kuat ah, memang hebatlah tentera Jepun ni. Okey. Akhirnya tapi walau bagaimanapun tentera Jepun ni kalah, menyerah kalah. Okey. Kerana negaranya telah di serang dengan bom nuklear kan. Okey. Tapi kalau di tanah Melayu tentera Jepun ni diketuai oleh Jeneral Yamashita. Masa lepas saja Jepun menyerah kalah sebab dia dibom. Okey. Jadi Jeneral Yamashita ni lah yang yang menguruskan mengetuai Jepun dalam di negara kita. Jadi itu saja untuk minggu ni. Okey. Jadi soalan cikgu akan masuk dalam kuis dalam Telegram. Jadi awak bersedia? Jumpa lagi pada minggu satu lagi. Minggu depan kita cuti ya, cuti seminggu. Selamat Hari Raya Aidiladha. Okey, jaga diri semua. Jaga kesihatan, jangan stres-stres. Belajar online ni memang stres. Tapi nak buat macam mana? Kita kena kuat. Okey. Ada masa pergi hidup-hidup udara nyaman di luar rumah. Kalau rumah-rumah kampung boleh, rumah-rumah taman, keluar kat depan pintu. Jangan stres sangat . Okey, dan jangan main pun lama-lama. Tu pesan cikgu lah. Sebab dia tak, sebenarnya pun tak baik. Yang dah belajar dah guna pun, lepas tu awak sambung lagi dengan main pun juga. Jadi tak elok lah. Okey, jumpa lagi pada minggu depan. Minggu satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.